gaji kerajaan capai 97.6%. Air Jambi tiada kaitan kes kematian mangsa dera Nur Aina Nabiha. JKR peruntukkan 2.5 juta ringgit naik taraf Jalan Cemaluang Mersing. Assalamualaikum dan salam sejahtera N5 edisi Isnin 5 Februari 2018 bersama saya Nur Lela Muhammad Nur. Untuk lintas langsung ke negeri-negeri, kita akan ke RTM Sarawak bersama Damia Cassandra Manja. Kemudian perkembangan dari RTM Sabah bersama Anisha Dolas. Diikuti paparan dari RTM Johor bersama Nur Akila Arbain. Dan akhir sekali bersama Sharmila Rastam di RTM Pulau Pinang. Setia bersama N5. Aku janji kerajaan kepada rakyat yang dibuat 5 tahun lepas berjaya mencapai 97.6%. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, pencapaian itu tidak mungkin tercapai tanpa sokongan padu daripada penjawat awam. Jelasnya mereka bukan sahaja bertindak sebagai tulang belakang dalam membantu usaha kerajaan membangunkan negara, malah memberi keyakinan kepada rakyat. Tahun lalu, pelbagai kejayaan telah dikecapi, antaranya penarafan Indeks Pembangunan Inklusif oleh World Economic Forum meletakkan Malaysia sebagai negara terbaik di Asia dan di tangga ke-13 dunia mengatasi China dan India. Yang terbaru, saya lihat The World Economic Forum. Ini bukan calang-calang punya badan, tuan-tuan. The World Economic Forum baru mengeluarkan indeks terbarunya, iaitu indeks inclusive development dunia, world index inclusivity ataupun development index yang inclusive. Dan apa yang menarik daripada indeks ini, Malaysia muncul sebagai negara Asia yang terbaik dalam indeks inclusive development. Nombor 13 di dunia, nombor 1 di Asia. Negara China 25. Negara India 62. Jelas Datuk Seri Najib, pencapaian tersebut tidak mungkin menjadi kenyataan jika tiada hubungan dan kerjasama mantap dalam kalangan penjawat awam. Justru beliau berhasrat supaya hubungan itu dapat terus dipelihara dan dimantapkan lagi pada masa akan datang. Datuk Seri Najib berucap dalam perhimpunan bulanan Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK menyenaraikan 13 jenis barangan menerusi skim kawalan harga musim perayaan Tahun Baru Cina 2018 berkuat kuasa Sabtu ini sehingga 21 Februari. Jelas menterinya Datuk Seri Hamzah Zainuddin, kegagalan mematuhi skim kawalan harga berkenaan boleh didenda sehingga RM100,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya berdasarkan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Untuk makluman, 6 hari sebelum hari perayaan akan kita campurkan dengan 1 hari pada hari perayaan dan 5 hari selepas hari perayaan, bermakna 12 hari untuk tempoh kuat kuasa yang bermula pada 10 hari bulan. Beliau bercakap demikian selepas melawat Pusat Analisis Halal Malaysia di Nilai. Jelasnya 13 jenis barangan yang disenaraikan antaranya adalah ayam, telur ayam, sayuran, barang kering, hasil laut dan daging khinzir yang membabitkan 151 kawasan dan daerah di seluruh negara. Penentuan harga maksimum pengeluar, borong dan runcit dibuat mengikut kewajaran dan kesesuaian bagi memastikan harga yang ditentukan adalah berpatutan dalam rantaian pengedaran.
Pasukan Unit Siasatan Lebuh Raya bagi menyiasat kes kemalangan ringan antara yang diperkenalkan dalam usaha meningkatkan keberkesanan Op Selamat 12 sempena Tahun Baru Cina kali ini. Mengangkat tema Rumah Selamat, Selamat Sampai ke Destinasi, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata, seperti tahun lalu, sasaran terarah kepada keselamatan harta benda selain meminimumkan kemalangan jalan raya ketika musim perayaan. Beberapa pendekatan diambil dalam operasi kali ini, antaranya tumpuan terarah kepada daerah yang mencatatkan kadar kemalangan tinggi, rondaan di lokasi panas serta pemeriksaan air kencing ke atas pengguna jalan raya. Dengan pelancaran OPS ini akan memberi tambah memberi kesedaran dan jumlah kemalangan ini dapat kita minimalkan. Selain daripada kita mengurangkan kemalangan ini tadi, kita juga berharap kes-kes yang melibatkan jenayah khususnya pecah rumah ini dapat kita minima ataupun kurangkan. Sasaran kita kalau boleh sifar. Tapi ini yang kita harapkan, dan dalam kita melaksanakan usaha ini, kita mengharapkan kerjasama daripada orang ramai supaya mengambil langkah-langkah yang perlu agar kemalangan ini dapat kita kurangkan daripada semasa ke semasa. Diperjelaskan juga bagi mengekalkan kejayaan serta meningkatkan keberkesanan Op Selamat, Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik menubuhkan pasukan Unit Siasatan Lebuh Raya USLR yang ditempatkan di hentian RNR bagi menjalankan kes kemalangan ringan. Jabatan Siasatan Jenayah ini, Siasatan Trafik ini tadi, kita ada 6,000 lebih keanggotaan di seluruh negara. Kita akan maneuver ataupun akan mengembeling lebih daripada 4,000 daripada kekuatan tersebut untuk memastikan keselamatan sepanjang lebuh raya dan juga jalan-jalan kampung, jalan-jalan PBT di seluruh negara ini dapat dikawal dengan baik dan berkesan. Dan proses siasatan juga kita akan memastikan respon yang cepat dapat dibuat sepanjang kita lancarkan selamat bagi menghadapi pilihan raya ini, bagi menghadapi Tahun Baru Cina ini. Op Selamat 12 berkuat kuasa Jumaat ini sehingga 23 Februari depan. Budaya menggunakan telefon bimbit ketika memandu antara penyumbang utama kemalangan jalan raya di Malaysia. Amalan tidak sihat itu perlu dibuang, khususnya kepada pemandu serta penunggang motosikal. Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan, Pengangkutan dan Badan-Badan Bukan Kerajaan NGO Kedah, Datuk Tajul Urus Mat Zin, melihat tahap kesedaran pengguna jalan raya untuk tidak menggunakan telefon bimbit ketika memandu kereta atau menunggang motosikal masih rendah. Beliau bimbang tindakan itu boleh mengganggu dan membahayakan nyawa pengguna jalan raya lain. Seseorang pemandu pengguna jalan raya, penunggang motosikal menggunakan telefon ketika sedang memandu motosikal. Samalah juga dengan pemandu kereta. Dia akan mengganggu pemandu-pemandu yang lain dan juga dia boleh membahayakan bukan saja diri dia tetapi juga boleh membahayakan pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Beliau sebelum itu merasmikan kempen keselamatan jalan raya bersempena perayaan Tahun Baru Cina peringkat negeri Kedah di Alustar. Dalam pada itu, pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Negeri Chan Pei Hong berkata, pengguna jalan raya perlu fokus 100% semasa di jalan raya tetapi berkurangan kepada 50% apabila mereka menggunakan telefon bimbit. Selain polis, SPAD, JPJ, beberapa syarikat swasta dan NGO turut serta dalam kempen kali ini. Baiklah, kita ke perkembangan banjir di Kuching, Sarawak. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM akan terus memantau keadaan semasa banjir walaupun sesetengah penduduk sudah dibenar pulang. Sementara, berikutan cuaca semakin baik pagi tadi. Bagaimanapun, jurucakap Pusat Pemindahan Sementara PPS Masjid Darul Mutakin Kampung Buntal, Sarjan Roslan Zaini berkata, PPS berkenaan masih dibuka bagi menempatkan beberapa lagi penduduk terjejas banjir. Kita dalam pemantauan lah. Sama ada dia orang untuk pipin, sama dia boleh ditutup ataupun boleh dibuka. Contohlah, kita kena tunggu arahan sehingga diberitahu lah.
Bagi Zulkifli Ahmad, 67 tahun, dari kampung Buntal Lot, air yang mulai surut membolehkannya melakukan kerja-kerja pembersihan awal. Sebelum saya keluar semalam, saya dah memantau bila negara keadaan sekitar persekuluhan perumahan rumah kami lah. Jadi negara kawasan air ya. Mulai turun. Sementara itu, Puan Hajah Sabili, 66 tahun, yang menetap di PPS Surau Ar-Rahman, Kampung Sungai Batu, amat bersyukur dengan bantuan yang telah disediakan sepanjang berhadapan musibah banjir. Memuaskan uanglah. Terima kasih banyak kami uang. Ada makan cukuplah bagi kami. Setakat tengah hari tadi, jumlah penduduk terjejas banjir direkodkan seramai 2,640 orang daripada 727 keluarga. Kesemua mereka ditempatkan di 20 PPS. Beberapa bahagian terjejas antaranya di Samarahan, Bintulu, Kuching, Serian dan Mukah Kekal. Di Samarahan, jumlah penduduk terjejas seramai 1,471 orang, Bintulu 180 orang, Kuching 240 orang, Serian 562 orang dan Mukah 187 orang. Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan notis amaran cuaca waspada peringkat kuning berikutan jangkaan hujan lebat bermula hari ini sehingga Rabu. Laporan terbaru memaklumkan 4 PPS telah ditutup setakat 4 petang tadi. Menurut jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, PPS yang ditutup adalah 3 di Kuching iaitu Surau Ar-Rahman, Masjid Darul Mutakin dan SMK Tabuan Jaya. Manakala sebuah lagi PPS ialah di Dewan Suarah Bintulu. Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak pula merekodkan sebanyak 20 buah sekolah ditutup setakat ini berikutan banjir. Sekolah berkenaan ialah 6 di Mukah, Serian 4, Dalat dan Samarahan masing-masingnya 3, Padawan 2, manakala Selangau dan Sibu masing-masingnya sebuah sekolah. 3 buah sekolah dijadikan PPS iaitu SK Haji Bujang Rangawan, SK Mang dan SK Haji Kelali Semera di Samarahan. 252 penghuni daripada 36 pintu di Rumah Panjang Nyipa Jalan Sebauh Pandan, Bintulu, Sarawak tinggal sehelai sepinggang selepas kediaman mereka musnah dalam kebakaran. Jabatan Bomba dan Penyelamat Bintulu menerima panggilan kecemasan pada pukul 9.32 malam. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu, Timbalan Penguasa Bomba, Muhammad Muramid memberitahu sebuah jentera dengan kekuatan 5 anggota dibantu anggota dan jentera Balai Bomba dan Penyelamat sama laju ke lokasi kejadian. Sebaik tiba di lokasi, 36 pintu daripada 63 pintu keseluruhan rumah panjang separa kekal ini terbakar 70%. Hasil siasatan awal mendapati kebakaran bermula dari salah sebuah pintu di rumah panjang. Operasi memadam kebakaran turut dibantu pasukan bomba sukarela Sebauh telah menyelamatkan 27 pintu lagi yang dihuni 154 individu di rumah ini daripada musnah dijilat api. Tiada kecederaan dilaporkan. Masih banyak kes pemilik premis membina struktur tambahan bangunan sehingga menghalang akses sekaligus menyukarkan operasi memadam kebakaran. Beberapa kes juga telah dibawa ke mahkamah kerana pemilik premis termasuk peniaga gagal mematuhi syarat penghapusan bahaya kebakaran Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM. Timbalan Ketua Pengarah JBPM, Datuk Suaiman Jahid menegaskan, di bawah peraturan tersebut, pemilik premis boleh dikenakan tindakan kerana menghalang laluan keluar dan masuk dengan menambah struktur bangunan seperti jeriji, pagar besi dan tembok. Tindakan perlu kerana ia berisiko untuk keselamatan, termasuk pemilik sukar menyelamatkan diri jika berlaku kebakaran. Sekiranya ia melanggar peraturan-peraturan keselamatan kebakaran, ia boleh dikenakan tindakan di bawah penghapusan bahaya kebakaran. Dan kesalahan ini boleh dihadapkan ke mahkamah dengan mohon denda yang agak besar sekiranya berlaku kesalahan kepada pemilik premis berkenaan. Datuk Suaiman mengulas perkara itu selepas Majlis Penganugerahan Pingat Kebesaran Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu 2017. Tambahnya, tahun lalu pihaknya menerima 30,000 panggilan kebakaran, sedikit berkurangan berbanding dengan tahun sebelumnya. Namun dari segi kerugian harta benda, berlaku peningkatan kepada RM5 bilion.
Tempoh reman pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Perlis yang disyaki terbabit dalam kes rasuah dan salah guna kuasa dilanjutkan 6 hari sehingga 11 Februari ini. Penolong Kanan Pendaftar Mahkamah Alusta Nur Azhar Idris membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan. Bagaimanapun, dua pemilik syarikat berusia 39 dan 50 tahun yang bersubahat dengan tertuduh dilepas dengan jaminan SPRM sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin. Pada 26 Januari lalu, pengarah berusia 60 tahun itu ditahan di SPRM Kedah kerana disyaki menerima wang rasuah sebanyak 10% bagi setiap projek yang dianugerahkan oleh JPS Perlis kepada kontraktor yang dilantik sejak 2014 hingga 2017. Susulan penahanan itu, SPRM menyita 4 akaun bank berjumlah RM2.9 juta dipercayai telah diperolehi melalui perbuatan rasuah dan salah guna kuasa. Terdahulu, ketiga-tiga tertuduh ditahan reman selama 7 hari berakhir hari ini. Air jampi yang digunakan bapa kandung Nur Aina Nabiha Muhammad 9 tahun, kanak-kanak yang maut dipercayai akibat didera, tiada kaitan dengan kes pembunuhan berkenaan. Tegas Ketua Polis Negeri 9, Datuk Nur Azam Jamaluddin, kes berkenaan hanya melibatkan keluarga dan tiada kaitan dengan air jampi yang ditemukan di rumah suspek. Air jampi ni dia dengan kes ni dia tak ada kaitan. Yang kaitan ni dia pukul anak dia. Air jampi ni siapa-siapa boleh air jampi ya, dia punya kepercayaan. Jadi itu tak ada kaitan. Dia link kepada pembunuhan tu. Anda kalau mana-mana evidence yang menunjukkan ada kaitan dengan pembunuhan tu, kita akan ambil statement orang yang terlibatlah. Jelasnya polis telah merampas bekas air kononnya mengandungi air jampi yang digunakan suspek untuk mengubati anaknya. Dalam soal siasat yang dijalankan terhadap anggota tentera berusia 35 tahun itu, dia mendakwa mendapatkan air jampi tersebut daripada seorang ustaz. Suspek juga mendakwa anak perempuannya seorang yang degil sehingga menyebabkan dia berjumpa dengan ustaz terbabit untuk mengubati anaknya. Jelas Nur Azam, mangsa dikatakan tidak mahu minum air jampi tersebut lalu menyebabkan tertuduh berang sehingga berlaku penderaan. Beliau bercakap demikian selepas majlis penyerahan watika pelantikan pengawas sekolah pelancaran rasmi Kor Kadet Polis Kelab Pencegahan Jenayah dan Kempen Anti-Buli di SMK Tunku Besar Burhanuddin, Kuala Pilah. Khamis lalu, Nur Aina Nabiha meninggal dunia di Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Sebarang tindakan termasuk menarik balik produk kopi pracampuran segera berperisa durian yang disyaki mengandungi bahan terlarang bergantung kepada hasil laporan kimia yang akan selesai tidak lama lagi. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata adalah menjadi kesalahan besar jika bahan terlarang dicampurkan dan pihak berkenaan boleh dikenakan tindakan tegas. Ketika ini pihaknya memerlukan bukti kukuh sebelum memutuskan untuk menarik produk tersebut daripada pasaran. Mana kita akan ambil sampel, bukan hanya yang sampel yang disiasat ni, tapi juga sampel lain. Kita tak buat rampasan apa lagi. Kita nak pastikan betul-betul ini adalah kandungan asal dia. Kadang-kadang orang masuk. Dia masuk dia punya drug itu dalam kopi dia. Ini mungkin berlaku akibat mungkin apa nama competition lah mungkin ya, tak tahu. Beliau juga berkata buat masa ini tiada arahan untuk menghentikan jualan kopi pracampuran tersebut. Dalam masa sama, beliau mengingatkan orang ramai untuk tidak minum kopi tersebut sementara menunggu laporan selesai. Minggu lalu, 5 individu dikejarkan ke Hospital Pulau Pinang kerana mengalami keletihan melampau selepas meminum kopi berkenaan. Beliau memaklumkannya selepas merasmikan sambutan Hari Kanser Sedunia 2018 di Putrajaya. Jabatan Kerja Raya akan menyediakan reka bentuk baru bagi memastikan laluan Jemaluang Mersing Johor selamat dan kukuh untuk dilalui pengguna. Ke arah itu, sebanyak RM2.5 juta diperuntukkan bagi menaik taraf laluan berkenaan yang runtuh pada 15 Januari lepas. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata ia sebagai penyelesaian jangka masa panjang laluan berkenaan. Untuk desain jalan ini nanti bukan saja untuk menangani dari segi teknikal, iaitu memperkukuhkan jalan ini,
Tetapi pada masa yang sama untuk melihat bagaimana kita dapat perbaiki jalan ini supaya ianya tidak lagi menjadi black spot. Black spot adalah kawasan kemalangan lah. Beliau berkata demikian ketika melakukan lawatan ke laluan berkenaan yang telah dibuka semula kepada semua jenis kenderaan bermula hari ini. Bulan lepas, laluan itu terputus akibat tanah runtuh berikutan hujan berterusan sebelum dibuka kepada kenderaan ringan pada 31 Januari. Jelas Datuk Seri Fadilah, kementerian juga akan mengemukakan cadangan ke unit perancangan ekonomi untuk membuat jalan pintas Mersing ke Kuantan melalui jalan kampung bagi mengurangkan kesesakan lalu lintas di bandar. Pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah bertitah agar semua pembinaan infrastruktur di negeri ini termasuklah pembinaan jalan raya dilakukan mengikut standard dan kualiti terbaik. Baginda juga mahu pihak berwajib memastikan semua syarikat terlibat melaksanakan kerja dengan kualiti yang baik dan tidak mengutamakan keuntungan semata-mata. Dan saya nak mengingatkan pihak JKR supaya apabila memberi kerja-kerja ke syarikat-syarikat, tentukan mereka ini semua membina jalan raya dan ataupun infrastruktur-infrastruktur yang lain yang berkualiti. Dan saya tidak mahu adanya syarikat membina infrastruktur-infrastruktur untuk kegunaan awam ini secara substandard ataupun kualiti yang murah, kerana kepentingan keuntungan ini selalunya diutamakan oleh pihak syarikat, dan ini perlu beri sedikit perhatianlah. Tambah baginda, kejadian tanah runtuh yang berlaku di laluan Sungai Koyan, Cameron Highlands itu perlu dijadikan pengajaran dan berharap pihak Jabatan Kerja Raya memperhalusi setiap kontrak yang diberikan kepada mana-mana syarikat. Baginda bertitah demikian selepas melakukan tinjauan di kilometer 30 Jalan Sungai Koyan, Kuala Lipis di Kuala Lipis, Pahang. Sementara itu, Adun Jelai, Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail berkata, selepas tinjauan tersebut, pihaknya telah menghubungi Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof bagi membolehkan peruntukan segera diberikan untuk membaiki laluan berkenaan. Ujarnya, pembinaan jalan berkenaan akan dilakukan dengan segera selepas siasatan lengkap dilakukan pihak JKR dan dijangka siap dalam tempoh 6 bulan hingga setahun. Sabtu lalu, jalan utama Sungai Koyan ke Cameron Highlands terjejas ekoran tanah runtuh sepanjang kira-kira 50 meter dipercayai akibat hujan berterusan. Bagaimanapun, tiada kehilangan jiwa dan kerosakan harta dilaporkan dalam kejadian kira-kira pukul 2.30 petang. Tentang itu. Kemudahan lebih baik akan disediakan buat pelajar pendidikan khas di SJKC Bukit Beruang, Melaka. Jelas Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun, antara kemudahan tersebut termasuklah membaik pulih bangunan sedia ada dan bilik pelaksanaan terapi multisensori. Jadi pihak kerajaan negeri akan menghantar penganggar untuk melihat kerja ini dan kita akan cuba laksanakan sebaik mungkin, dan juga kita akan minta recommendation daripada pihak Jabatan Pelajaran Malaysia Negeri Melaka bagaimana proses ini boleh dilaksanakan dengan baik. Terdahulu, beliau mengadakan lawatan kerja ke sekolah berkenaan. SJKC Bukit Beruang mempunyai 37 murid pendidikan khas. Pada lawatan berkenaan, Datuk Seri Idris turut menyampaikan duit raya kepada 869 murid. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Idris Jusoh mengharapkan lebih ramai ketua-ketua pegawai eksekutif menjadi profesor ajung di universiti. Keperluan itu sebagai pendedahan kepada mahasiswa untuk relevan dalam industri selepas tamat pengajian. Inisiatif juga membantu kumpulan pensyarah dalam menyediakan kurikulum bersesuaian kepada mahasiswa. Dan mereka datang ke universiti untuk mengajar di universiti. Dan masa yang sama memberi pendahan kepada pelajar-pelajar dan juga saya kata pencara-pencara tadi. Jadi kerjasamanya adalah simbiosis yang begitu intim sekali. Supaya tidak timbul lagi kita mengeluarkan pelajar-pelajar yang dirasakan tidak lengkap oleh industri. Sehingga kini 72 ketua pegawai eksekutif syarikat-syarikat besar seperti Air Asia, Huawei, Motorola, Maybank dan Samsung menjadi profesor ajung di universiti tertentu. Beliau menyatakan demikian selepas sesi dialog universiti industri di Universiti Teknologi Malaysia UTM Johor. Tidak timbul lagi kita mengeluarkan pelajar-pelajar yang
Baiklah, N5 diteruskan dengan lintas langsung dari Sarawak. Kita bersama Damia Cassandra Manja di Kuching. Teruskan, Damia. Baik, terima kasih Nurlela. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan Sarawak sedang mentransformasi cara mentadbir dan mengurus pembangunan negeri ini dengan menggunakan teknologi agar lebih cekap dan efektif. Ketua Menteri Datuk Patingi Abang Johari Tun Openg memberitahu pelbagai inisiatif dirangka dan dilaksana termasuk ekonomi digital bagi meningkatkan kecekapan pentadbiran dan pengurusan lanskap ekonomi negeri. Jelasnya pendekatan ini akan menyumbang kepada perubahan persekitaran yang lebih bersifat global dan meluas di jabatan-jabatan dan agensi kerajaan. Ini katanya termasuk di Jabatan Kastam Diraja Malaysia dalam mengendalikan sistem kutipan cukai yang memerlukan teknologi canggih dan efisien. Katanya yang penting ketika ini ialah jaringan internet perlu ditingkatkan dan data yang besar perlu ada di setiap agensi dan jabatan kerajaan bagi tujuan pengurusan yang cekap. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian pada majlis perasmian mesyuarat pengarah-pengarah kastam se-Malaysia ke-83 di Kuching. Terdahulu Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia Datuk Sri Sobramaniam Tolasi dalam ucapannya berkata jabatan itu menyasarkan sejumlah RM60.9 bilion hasil kutipan cukai tahun ini. Jelasnya ia peningkatan sebanyak 4% berbanding RM58.2 bilion hasil kutipan cukai tahun lepas. Sebanyak 31 buah ejen penghantaran kastam di seluruh negara telah digantung lesen selama 6 bulan atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Kastam 1967 berkuat kuasa hari ini. Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Datuk Sri Subramaniam Tolasi memberitahu, daripada jumlah tersebut, sebanyak 7 ejen penghantaran di Sarawak iaitu di Kuching, Sarike dan Sibu telah diambil tindakan sama. Katanya antara kesalahan yang sering dilakukan oleh ejen penghantaran berkenaan ialah dagangan yang diikra tidak sama dengan dagangan sebenar, memasukkan dokumen, melakukan pelbagai kesalahan menyeludup, mengemukakan resit rasmi kastam palsu kepada pengimport atau pengeksport dan membawa keluar barang dagangan yang tidak diikrar atau tidak diluluskan oleh kastam. Jelasnya, ejen penghantaran perlu melaksanakan ketekunan wajar atau due diligence di bawah dasar baru ejen ke atas pelanggan mereka. Jadi kita telah memperkenalkan dasar baru ini yang dikenali sebagai dasar baru ejen dan tindakan tegas akan diambil. Kastam tidak akan kompromi dengan mana-mana pihak ya, yang cuba menipu, yang cuba mengikrar dagangan yang tidak benar ya, dan cuba manipulasi dokumen-dokumen bagi urusan perkastaman. Beliau turut memberi amaran keras kepada lebih 3,000 ejen penghantaran seluruh negara agar mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Datuk Sri Sobramaniam memberitahu demikian dalam sidang media bersempena dengan mesyuarat pengarah-pengarah kastam se-Malaysia ke-83 di Kuching. Dalam pada itu katanya JKDM telah berjaya menyelamatkan hasil lebih RM1 bilion tahun lepas menerusi kejayaan mematahkan cubaan menyeludup beberapa barangan termasuk rokok dan minuman. Mangsa ke-7 wabak rabies di Sarawak telah meninggal dunia petang semalam. Pengarah Kesihatan Sarawak Dr. Jamilah Hashim dalam kenyataan medianya memaklumkan lelaki berusia 59 tahun dari Jalan Batu Kawah Matang di Kuching meninggal dunia pada pukul 4.44 petang. Lelaki tersebut mempunyai sejarah digigit anjing pada November 2017 dan telah mendapat rawatan di hospital pada 24 Januari apabila mula menunjukkan gejala neurologi. Sehingga semalam jumlah kes rabies dalam kalangan manusia kekal 7 dan 6 daripadanya telah meninggal dunia. Manakala seorang lagi mangsa kanak-kanak berumur 7 tahun dari kampung Kuala Serian telah dibenarkan keluar dari hospital pada 31 hari bulan lepas. Sejak 1 Julai 2017 sehingga semalam, sebanyak 29 lokaliti di 5 bahagian Sarawak yang didapati positif rabies iaitu Serian, Semerahan, Sri Aman, Kuching dan Sarike.
Rakyat di negeri ini diseru supaya mengekalkan budaya memberi dan membantu golongan memerlukan terutama semasa musim perayaan. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, budaya tersebut penting untuk kesejahteraan komuniti agar golongan yang memerlukan tidak rasa terpinggir atau dilupakan. Ia juga untuk meringankan beban kewangan serta menceriakan penerima ketika musim perayaan. Datuk Seri Fatimah turut memuji individu dan persatuan yang aktif menyumbang balik kepada masyarakat walaupun dalam keadaan ekonomi yang kurang memberangsangkan. Beliau berucap dalam majlis secambak kasih Tahun Baru Cina anjuran bersama kementerian itu dan persatuan Henghua Eng Tong Kuching di Kuching. Seramai 100 orang penerima bantuan bulanan kebajikan menerima hamper dan ampau pada majlis tersebut. Perhubungan antara masyarakat di kawasan perumahan akan terus diperkukuh melalui program kejiranan mesra KJM. Menteri Muda Elektrik Luar Bandar Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, kesibukan warga kota dengan urusan pekerjaan antara faktor utama yang menyebabkan interaksi bersama jiran terhad. Kesibukan ini secara langsung katanya menyukarkan konsep kejiranan mesra yang mahu diterapkan dalam kalangan komuniti. Ujarnya, elemen keselamatan antara elemen yang ditekankan di bawah program KJM dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia dan RELA selain skim Renaan Sukarela dan kawasan rukun tetangga. Pada masa yang sama katanya KJM akan merencanakan dasar pembangunan kampung termasuk merancangkan ekonomi digital. Dr. Abdul Rahman memberitahu demikian di Majlis Penutupan Bengkel Pemerkasaan Kejiranan Mesra Anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU di Kuching. Bengkel 3 hari bermula Sabtu lalu disertai seramai 40 ketua masyarakat di bawah pentadbiran DBKU yang beramat-lamat melahirkan satu JKM satu identiti sebagai langkah strategi promosi dan pemasaran kampung. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Damia. Dan saudara, untuk perkembangan berita dari Sabah pula, kita bersama Anisha Rodels di RTM Kota Kinabalu. Silakan, Anne. Baik, terima kasih Leila. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom akan mempertingkat kawalan keselamatan di laut dan darat seluruh kawasan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone khususnya menjelang pilihan raya umum ke-14 PRU-14. Ini termasuk memperkukuh kerjasama dengan semua pasukan keselamatan terutama Polis Diraja Malaysia PDRM dan Angkatan Tentera Malaysia ATM. Komander Eskom Dato' Azani Ghazali berkata pihaknya komited mengekalkan tahap keselamatan negara daripada diganggu gugat anasir-anasir luar. Di kawasan darat kita akan mewujudkan road checkpoint dan sebagainya, roadblock bersama dengan PDRM dan pasukan keselamatan lain ATM bagi mengekal elemen-elemen yang boleh mengganggu gugat semasa pilihan raya yang akan berlangsung nanti. Dato' Azani ditemui pemberita selepas menyaksikan majlis serah terima tugas Ketua Staf Operasi Darat Eskom antara SAC Dato' Zulkifli Haji Saleh dengan SSE Mazli Mazlan di Markas Pasukan Polis Marin Lahad Dato'. Sementara itu, SAC Mazli Mazlan ketika ditemui menzahirkan rasa bangga ditugaskan di Eskom dan menabur bakti di daerah kelahirannya. Dengan bimbingan yang dihormati Dato' Komander Eskom, saya akan menjalankan tugas ini dengan yang terbaiklah untuk Eskom dan negeri Sabah dan Malaysia khasnya. SSC Mazli dilantik sebagai Ketua Staf Bahagian Operasi Darat Eskom berkuat kuasa hari ini menggantikan SSC Datuk Zulkifli Haji Saleh yang kini menyandang jawatan Ketua Penolong Pengarah Gerakan di Ibu Pejabat PDRM Bukit Aman. Jambatan menghubungkan rumah ke rumah di Kampung Air Kudat yang roboh baru-baru ini akan dibina semula dalam tempoh terdekat. Demikian jaminan yang diberikan Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Seri Panglima Teo Chee Kang. Datuk Teo yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Kapur berkata pembinaan semula jambatan tersebut akan dibiayai menerusi peruntukan DUN. Melawat ke Kampung Air khususnya untuk menghululkan bantuan sumbangan ikhlas daripada kerajaan
kepada mereka yang memerlukan bantuan. Datuk Teo ditemui pemberita RTM dalam lawatan kerja beliau ke Kampung Air Kudat. Dalam kunjungan ini, 5 ketua isi rumah kurang berkemampuan menerima bantuan berupa barangan keperluan asas. Turut serta dalam kunjungan ini, Pengarah Yayasan Dakwah Islamiah Yadim Zon Sabah, Haji Samin Ongki, Ketua Polis Daerah Kudat, Superintendent Douglas Taong dan para pegawai Jabatan Halewal Agama Islam Sabah, Jahins. Kerajaan tidak pernah meminggirkan mana-mana pihak, lebih-lebih lagi yang memerlukan perhatian dan bantuan. Bagaimanapun, kerjasama para pemimpin masyarakat amat diperlukan untuk menyuarakan permasalahan di kawasan masing-masing bagi tindakan lanjut. Sehubungan itu, Ahli Parlimen Kalabakan Datuk Seri Panglima Abdul Ghafur Saleh meminta para pemimpin masyarakat termasuk dalam kalangan kaum Tionghoa untuk mengeratkan hubungan komunikasi sesama pemimpin dan rakyat. Ia demi memastikan setiap permasalahan dapat disampaikan secara cepat, tepat dan berkesan. Kita harap kapitan-kapitan yang ada di sini dapat membantu saya menyuarakan apa masalah-masalah yang dihadapi oleh sekolah-sekolah. Selain daripada pembangunan, sekolah-sekolah Cina ada 4 buah. 4 buah di sini, kita akan selesaikan masalah mereka. Menurut beliau, pihaknya akan menyumbangkan komputer kepada 4 sekolah Cina di kawasan Parlimen Kalabakan. Datuk Ghafur yang juga Ketua UMNO bahagian Kalabakan ditemui pemberita selepas meraikan lebih 500 masyarakat Cina dan warga tua sempena sambutan Tahun Baharu Cina 2018 di Taman Rekreasi Hot Spring Tawau. Turut hadir Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datuk Hamisah Samad, Adun Sebatik, Datuk Abdul Muiz Picho dan Ketua Pemuda Parti Liberal Demokratik Jonathan Lim. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Leila di Angkasa Puri. Silakan Leila. Baik, Anne, terima kasih. N5 diteruskan dengan perkembangan dari Johor. Antara tumpuannya, lebih RM830,000 diperuntuk bagi penambahan aset penguatkuasaan Majlis Agama Islam Negeri MAIN. Untuk itu, kita bersama Nur Akila Arba'in. Jadi silakan Akila. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bahagian penguatkuasaan Majlis Agama Islam Johor, MAIJ, menerima aset kenderaan baharu daripada kerajaan negeri. Ia melibatkan sebuah lori, 2 buah van, 11 kereta dan 5 motosikal dengan peruntukan RM832,000. Pengerusi Jawatankuasa Agama Johor Abdul Muttalib Abdul Rahim berkata, kenderaan itu akan digunakan untuk operasi, siasatan dan risikan. Selain menjadi identiti dan imej bahagian penguatkuasaan, ia juga dapat memberi keyakinan terhadap kewibawaan penguatkuasa. Telah menempatkan di daerah di mana Tuan Kadi daerah juga sendiri sebagai Ketua Penguatkuasa Agama Daerah. Di samping itu dibantu lagi oleh pegawai-pegawai yang lain di bahagian penguatkuasa dan juga bahagian-bahagian yang lain juga turut sama membantu di bahagian penguatkuasa. Sebab mencegah kemungkaran ini adalah tanggungjawab bersama. Dalam perkembangan lain, Abdul Muttalib turut memaklumkan pihak MAIJ bersetuju menambah 70 pegawai penguatkuasa bagi mengisi kekosongan untuk menjalankan operasi di seluruh daerah. Kerjasama erat agensi keselamatan dalam menghadapi bencana banjir menjadi antara faktor Johor menerima pengiktirafan 5 bintang atas kecekapan pengurusan bencana banjir. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Alam Sekitar Pendidikan dan Penerangan Negeri, Dato' Ayub Rahmat, ia melibatkan persediaan awal seperti pemantauan berterusan cuaca dan paras air laut, lokasi berpotensi dan pengurusan pusat pemindahan sementara PPS. Selain itu, kerjasama baik penduduk terjejas mematuhi arahan agensi penyelamat turut menyumbang kepada kejayaan tersebut. Kemudian dari segi ATM dan sebagainya untuk mereka melihat lokasi, buat reki awal di manakah tempat yang selalu banjir dan sebagainya. Maka dengan persiapan-persiapan awal, dengan memberikan maklumat dan juga informasi awal kepada agensi-agensi yang berkaitan, maka ia banyak sedikit sebanyak membantu dari segi kelancaran, kesempurnaan perjalanan operasi ini. Johor komited dalam memastikan pengurusan bencana banjir bagi keselesaan penduduk terjejas.
Kira-kira 600 peminat muzik irama pop Ye Ye memenuhi auditorium Sultan Iskandar RTM Johor bagi menyaksikan konsert memori 60-an. Ia termasuk kehadiran 62 askar timbalan setia negeri. Penerbit program Muhammad Isham Abdul Samad berkata, persediaan selama lebih 2 minggu diambil bagi memastikan program pertama Johor FM tahun ini lancar. Selain persembahan artis-artis seperti Jay Syam, Abdul Rahman Kamarudin dan A. Rahman On, turut memeriahkan konsert ialah 38 pelajar Sekolah Seni Malaysia Johor. Untuk keseluruhan saya dengan pasukan saya, tim saya ambil masa selama 2 minggu, lebih kurang 2 minggu untuk persiapan lagu dan juga artis, dan daripada pihak sekolah seni pun alhamdulillah yang turut pergi bersama untuk program konsert memori 60-an ni. Excited juga tapi agak nervous sebab ni bukan show yang biasa kita buat, ni show luar, so kalau ada slack tu macam risaulah. Tapi ni boleh jadi pengalaman eh? Ha, memang. So macam mana kerjasama dengan RTM? Bagus. Sangat bagus lah. Dia banyak bantu kita orang untuk tambah pengalaman. Macam suka lagi bos tu pula sembang-sembang buat gym. Tengok gym macam perharus. So ini selain dapat jumpa kau, dapat tengok artis lama? Teringin nak tengok artis. Tapi yang terima kasih anak lah yang bawa Wak Jimah dengan Wak Amir yang bagi sokongan Wak Jimah pergi ke sini. Konsert yang bermula kira-kira pukul 9 malam berakhir 2 jam kemudian. Sekian perkongsian berita dari Johor, kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih. Dan lintas langsung N5 diteruskan dengan laporan dari RTM Pulau Pinang bersama Syarmila Rastam. Teruskan Syarmila. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kegembiraan berganda. Itu yang terpancar pada wajah pelajar cemerlang peperiksaan ujian penilaian sekolah rendah UPSR dari beberapa sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC di sekitar Tasik Gelugur. Mereka yang bakal menyambut Tahun Baru Cina bukan sahaja menerima angpau, malah turut mendapat sijil penghargaan. Penghargaan tersebut disampaikan Ahli Parlimen Kawasan Berkenaan Datuk Syabudin Yahya di SJKC Kai Chi Sungai Dua. Dan saya berasa sungguh gembira dan bangga pada hari ini kerana mendapat keputusan yang cemerlang dalam UPSR dan juga menerima wang dan angpau daripada pihak sekolah dan YB. Saya akan membuat simpanan di dalam bank. Saya nak buat dalam itu kegunaan pelajaran. Saya akan beli buku-buku dan buku rujukan. Dan saya nak terima kasih kepada ibu bapa saya dan guru-guru saya. Pada majlis itu, Syabudin turut menyampaikan peruntukan sebanyak RM100,000 untuk pembelian peralatan penghawa dingin dan keperluan lain di bilik guru dan baik pulih kantin sekolah. Lebih 600 pelajar dan kakitangan sekolah berkenaan turut menerima angpau masing-masing yang turut disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri Sungai Dua, Muhammad Yusof Muhammad Nur. Sementara itu, UMNO Permatang Power turut tampil mengulurkan sumbangan kepada 6 buah SJKC di Parlimen berkenaan sempena Tahun Baru Cina. Sumbangan berupa kerusi dan kelengkapan pejabat sebagai satu inisiatif berterusan dalam memperkasakan guru dan memastikan tenaga pengajar mempunyai kemudahan yang cukup. Sebanyak 40 buah kerusi baru disumbangkan untuk kegunaan pejabat sekolah. Ketua UMNO bahagiannya, Datuk Muhammad Zaidi Muhammad Said berkata, selain kelengkapan sekolah, bantuan berupa kewangan turut diberikan. Beliau ditemui selepas melawat SJKC Le Kiau di Samagagah Permatang Pau. Lebih 100 pengamal media sosial di negeri ini hadir pada diskusi isu-isu semasa bersama penggerak media sosial Pulau Pinang Siri Kedua. Program berkenaan khusus untuk merancang strategi penyebaran maklumat penting kepada masyarakat. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa Pulau Pinang, Ahmad Lutfi Ibrahim berkata, kuasa tular di media sosial perlu medium penyebaran maklumat yang pantas dan mampu mempengaruhi pemikiran rakyat. Program juga mampu menangani persepsi masyarakat, antaranya berkaitan isu banjir, kepincangan kerajaan negeri serta projek-projek yang dilaksanakan kerajaan persekutuan di Pulau Pinang.
perancangan kita, seperti kita akan jemput pengarah KPNKK untuk menjelaskan isu kos sara hidup dan juga ketua-ketua jabatan yang berkaitan untuk memberi penjelasan-penjelasan isu-isu yang mungkin kekeliruan dalam masyarakat yang menjadi persoalan-persoalan dalam media sosial dan sebagainya. Jadi kita akan sampaikan secara bersiri program ini. Panel diskusi ialah pengerusi Majlis Tindakan Persekutuan Pulau Pinang Datuk Sri Zainal Abidin Osman dan penganalisis politik Azizi Safar. Dan dengannya kita akan dapat maklumkan dengan jentera kita, mereka-mereka yang berada di barisan hadapan dalam media sosial ini, untuk up to date isu semasa dan bagaimana perlu ada respond time. Kalau isu-isu dibangkitkan tu, bagaimana perlu mereka menjawab dalam kaedah beberapa jam sebelum isu itu tular hingga tidak dapat lagi dikontrol. Sebagai salah satu persatuan Muslim yang tertua di Malaysia, Persatuan Muslim Bersatu UMAH telah mengadakan Hari Keluarga. Majlis dihadiri hampir 500 ahli. Acara Hari Keluarga yang dianjurkan setiap tahun kini menjadi program yang dinantikan oleh para ahlinya. Bertujuan mengeratkan silaturahim, pelbagai acara menarik diadakan, antaranya melukis tanpa warna serta permainan bola baling melibatkan kaum hawa. Acara Hari Keluarga turut diceriakan dengan aktiviti nyanyian dan dihadiri Presiden Kongres India Muslim Malaysia, KIMA, Senator Datuk Syed Ibrahim Kadir. Dalam majlis sama, KIMA menyerahkan cek bernilai RM40,000 kepada persatuan itu bagi menaik taraf Dewan UMAH. Laporan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan. Terima kasih, Syamila. Baiklah, saudara, untuk berita seterusnya kita jumpa selepas ini. Bersua kembali, seiring pertumbuhan ekonomi di wilayah Iskandar Malaysia yang pesat, tidak dapat dinafikan masyarakat setempat juga menerima limpahan dan manfaatnya. Kawan Iskandar Malaysia, KIM, di bawah strategi pembangunan sosial pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar, IRDA misalnya, memastikan rakyat menikmati dan mengambil bahagian dalam pembangunan pesat di wilayah ekonomi itu. Segmen Negaraku kali ini memaparkan pembangunan sosioekonomi mukim-mukim di Iskandar Malaysia, hasil inisiatif KIM bersama wartawan Nur Akila Arba'in. Iskandar Malaysia ditubuhkan bagi membantu ekonomi penduduk setempat selain membuka peluang perniagaan industri kecil dan sederhana. Ia bagi mengelak mereka tertinggal oleh arus pembangunan pesat di wilayah Iskandar. Hasil inisiatif Kawan Iskandar Malaysia berjaya mengubah keunikan sesuatu kawasan kepada projek-projek ekonomi masyarakat berdaya maju sekaligus membuka peluang perniagaan dan pekerjaan baharu kepada penduduk setempat. Melalui projek ekopelancongan dan agropelancongan yang disertai nelayan, Sri Rumah serta Industri Kecil dan Sederhana, IKS, dua kampung di Iskandar Malaysia, iaitu Kampung Sungai Melayu dan Kampung Kongkong Laut, berjaya merekodkan peningkatan pendapatan sebanyak 65.49% tahun lalu. Sebab memang projek ni kita bukannya tertumpu kepada fizikal saja, tapi ia lebih merupakan kepada pembangunan komuniti. So perubahan minda penduduk kampung sendiri dari segi penyertaan dalam projek sosioekonomi itu memang bertambah. Yang itu kita nampak adalah perubahan paling utama. Menurut Ketua Kampung Sungai Melayu, Panda Ahmad, projek ekopelancongan yang dilaksanakan di bawah KIM itu berjaya memanfaatkan golongan nelayan di kampung berkenaan yang melibatkan hampir 60% penduduknya adalah nelayan tradisional. Dan mereka-mereka yang dibaca langsung ini, dia dapat value added lah dari segi penambah pendapatan. Seperti dia membuat bot-bot pelancong, menjual IKS-IKS yang ada di sini. Dan ini merupakan satu kaedah yang amat terbaik lah melalui Kawan Iskandar ini untuk mewujudkan penambah ekonomi masyarakat kampung di Kampung Sungai Melayu ini, di bawah Kawan Iskandar Malaysia. Kalau dulu mungkin orang tak tahu Sungai Melayu. Ha, kalau dulu orang tahu Pantai Lidur, orang bertanya dengan Pak Cik, itu pulau ke apa? Ha, sekarang adanya Kawan Iskandar Malaysia, maknanya orang dah tahu Kampung Sungai Melayu ni, maknanya dah masuk kawasan bandaraya lah. Ha, kalau walaupun dia kawasan pendalaman. Kehadiran pelancong ke kampung yang berusia hampir 150 tahun itu turut bertambah
sekaligus memperkenalkan dan memasarkan produk IKS seperti kraf tangan, pelacan dan keripik kupang secara lebih meluas. Sejak ada Iskandar Malaysia ni, banyak empatnya dia akan bawa pelancong masuk. Lepas tu dia akan perkenalkan produk kita. Setiap kali Iskandar Malaysia masuk, dia akan bawa pelancong. Jadi kita kena transfer produk kita pada pelancong. Antara bantuan diterima di bawah KIM ialah bantuan geran RM460,000 untuk membina infrastruktur tetap seperti tandas awam, surau dan pusat jualan IKS. KIM yang diperkenalkan pada 2013 melibatkan 14 mukim dan 87 kampung dalam kawasan Iskandar Malaysia. Setakat ini terdapat 11 projek KIM yang telah diluluskan. Nur Akhil Arbain melaporkan untuk Berita RTM. Salah guna pas lawatan sosial dengan bekerja di pusat hiburan merupakan kesalahan yang dilakukan 7 wanita warga Thailand. Kesemua mereka ditahan dalam operasi gegar yang dilaksanakan Jabatan Immigration Kedah. Mereka yang berusia antara 23 hingga 32 tahun ditahan di Mergong awal pagi tadi selepas serbuan dibuat di rumah urut, pusat karaoke dan hiburan. Dalam satu kenyataan, Pengarah Imigresen Negeri Zuhair Jamaluddin memaklumkan mereka melakukan pelbagai kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-63 dan ditahan mengikut Perkara 39-B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Dinyatakan juga ketika serbuan ada antara mereka cuba melarikan diri namun berjaya ditahan. Tamat saingan golf Maybank Terbuka Malaysia semalam menyaksikan dua pemain negara berjaya melepasi kad sehingga ke pusingan akhir. Di sebalik kedudukan Gavin Calgreen yang muncul pemain terbaik negara, siapa sangka seorang lagi pemain muda, Amir Nazrin Jailani, turut berjaya menamatkan saingan dalam kelompok 50 terbaik. Amir Nazrin yang baru sahaja ke kancah profesional setahun lalu mengumpul 280 pukulan, 8 di bawah par. Julung kali menyertai kejohanan, pemain berusia 20 tahun itu memanfaatkan peluang beraksi bersama pemain ternama dengan mempamerkan prestasi membanggakan. I cuma just friendly with them, so from friendly they will just give me all the advice. So they just says that I need more experience. That's it. More experience, because I this is to me that I have a game but I just not enough experience with this kind of tournaments, so I just take that as a note and then just bring it through any tournaments after this. Amir Nazrin berada di kedudukan ke-50 sekaligus membawa pulang hadiah wang tunai RM48,000. Harapannya ialah meneruskan prestasi terpuji dengan kejohanan Golf Perak yang merupakan sebahagian daripada Asian Development Tour di Damai Laut pada 28 Februari hingga 3 Mac depan. Sementara itu, pemain nombor satu negara Gavin Calgreen menutup cabaran di Club Golf Saujana di kedudukan ke-39 dengan mengumpul 9 di bawah apa untuk meraih hadiah wang tunai RM67,000. None of my putts are dropping today. You know, I had a lot of good putts. None of them dropped, and I can't really complain. You know, it's my fourth week in a row. I'm going to be honest, I'm a little whacked out, but you know, I enjoyed the event. You know, the crowd was great, the support was great. Just wish I played a little bit better. Dua lagi pemain profesional negara, Nicholas Fung dan Beng Leong, bagaimanapun gagal melepasi kad selepas beraksi 54 lubang pada kemarin. Tahun ini, pemain muda India, Shubhankar Sharma, dinobatkan selaku juara selepas melakukan catatan terbaik 62 pukulan dengan mengumpul 21 di bawah par keseluruhan. Bintang muda berusia 21 tahun itu meraih wang tunai RM1.94 juta. Liga Super 2018 meneruskan aksinya malam tadi. Pahang gagal memanfaatkan kelebihan di laman sendiri apabila Skadar Seri tanpa jaringan menentang Perak pada perlawanan pembuka tirai di Stadium Darul Makmur malam tadi. Beraksi di hadapan lebih 15,000 penyokong sendiri, ketumpulan barisan penyudahnya membuatkan skuad Tok Gajah terpaksa akur dengan satu mata. Pada perlawanan itu, pelawat lebih menguasai permainan terutama pada separuh masa pertama apabila Nur Hakim Hassan hampir meletakkan Perak di hadapan menerusi rembatan kencang yang berjaya diselamatkan penjaga gol Pahang Helmi Eliza Elias seawal minit ketiga.
Pada minit ke-28 dan 31, dua pemain import The Boss Garros, Glimmer Jose dan Juan de Luis turut memiliki peluang merobek gawang tuan rumah, tetapi percubaan itu sedikit tersasar ke sebelah kanan. Seawal minit ketiga babak kedua perlawanan, penyerang Tok Gajah Nur Syahrul Idlan Talaha hampir muncul penjaring namun gagal menanduk kemas peluang keemasan diperolehnya. Meski perlawanan sedikit rancak berbanding aksi babak pertama, Pahang dan Perak gagal menemui sentuhan gol hingga ke whistle penamat. Baiklah, seterusnya bagi mengikuti perkembangan cuaca semasa, kita ke Met Malaysia bersama pegawainya Muhammad Arif Adnan. Silakan Arif. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Laporan cuaca dimulakan terlebih dahulu dengan melihat kepada carta angin. Secara amnya, angin bergerak dari arah timur laut dengan kelajuan boleh melebihi 60 km sejam. Sungguh itu amaran, angin kencang dan laut bergelora kategori ketiga. Kedua dan pertama masih lagi dikekalkan di kawasan perairan yang ditandakan dengan warna merah untuk kategori ketiga, warna jingga untuk kategori kedua dan warna kuning untuk kategori pertama. Ketiga amaran berkuat kuasa sehingga 7 Februari 2018 dan keadaan ini berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai dan termasuk pekerja di pelantar minyak untuk kategori ketiga, berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk menangkap ikan dan perikatan feri untuk kategori kedua dan berbahaya kepada botol kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut untuk kategori pertama. Dalam masa yang sama, amaran cuaca waspada masih lagi dikekalkan di negeri Sarawak iaitu di kawasan yang ditandakan dengan warna kuning. Hujan lebat jangka boleh berlaku sehingga 7 Februari 2018. Untuk melihat keadaan cuaca semasa, kita beralih ke paparan imej gambar radar. Pada ketika ini keadaan cuaca adalah tidak hujan bagi semua kawasan di Semenanjung Malaysia. Hujan beserta ribu petir di satu dua tempat sedang berlaku di negeri Sabah melibatkan kawasan pantai barat, pedalaman dan juga Sandakan. Manakala di negeri Sarawak iaitu di bahagian Limbang serta di bahagian Bintulu, hujan beserta ribu petir yang berlaku dinyatakan akan berterusan sehingga awal malam nanti. Seterusnya, kita ke ramalan cuaca bandar-bandar utama. Sekian dahulu daripada Jabatan Meteorologi Malaysia. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Baiklah, laporan cuaca itu tadi mengakhiri Nasional 5 hari ini. Saya Nur Lela Muhammad Nur, salam hormat dan jumpa lagi.